Begitu juga yang kesembilan kata ulama, preventing oppression. Kita nak menyekat kezaliman dan penindasan. Kalau tuan-tuan perasan hukum hakam Islam, tipu harga tak boleh, sorok barang tak boleh, jual benda yang tak wujud tak boleh. Walaupun benda tu ada tapi tak nampak. Macam meniaga, dia tak boleh ada gharar, ada darar, ada tipu, tak boleh. Contoh, kita announce dekat orang, okey tuan-tuan, siapa nak beli ikan bawal 3 kilo ada dalam laut, saya jual sekarang, bayar harga. Memang ikan tu ada dalam laut, mananya? Janganlah temberang meniaga macam tu. Memang kita tak nafi ada ikan dalam laut, tapi tak bolehlah ambil duit sekarang. Kau pergi tangkap, bawa, letak. Beli barang, kena tengok barang. Ini barang tak mana-mana. Akhirnya order iPhone, yang datang batu-bata, dah kena tipu. Sebab tak jaga maqasid syariah, dia tak bagi penipu. Dan yang ke-10 kata ulama, promotion of social cohesion, unity and brotherhood. Kita banyak maqasid syariah ini nak jaga perpaduan ummah. Jadi para ulama daripada 10 objektif itu, dia orang buat butiran pendetailan, ada details dia. Kata ulama, daripada 10 objektif, dia detailskan kepada 3 part atau 3 bahagian. Pertama, maslahah daruriyah. Yang kedua, maslahah hajiat. Yang ketiga, maslahah tahsiniyah. Maslahah daruriyat ni the basic survival necessities of humanity. Benda yang paling basic sekali, yang tak boleh tidak kita kena ada, iaitu preservation of faith, life, mind, lineage and wealth. Kalau dalam bahasa Arabnya dipanggil hifzuddin, hifzun nafs, hifzul akal, hifzul nasal, hifzul mal. Kita yang paling utama sekali 5. Ini yang kita tak boleh kompromi. Pertama, jaga agama. Yang kedua, jaga nyawa. Yang ketiga, jaga akal. Yang keempat, jaga keturunan. Yang kelima, jaga harta kita. Artinya sebarang percubaan untuk nak menggugat cara hidup, nak menggugat nyawa kita, mengancam akal kita, merosakkan nasab keturunan kita, mengganggu harta kita, maka pencerobohan itu dikira mengganggu atau menggugat hak asasi manusia secara sejagat. Saya ambil contoh beginilah. Kita ambil contoh yang mudah-mudah saja. Tak berapa lama dulu di Malaysia berlaku isu imunisasi. Kalau tuan-tuan perasan isu imunisasi, iaitu ada sesetengah orang yang menganggap kan baby dia ada imunisasi dia sebulan, lepas tu 2 bulan cocok lagi, 3 bulan cocok. Ada beberapa cocok lah budak-budak baru lahir ini. Macam dulu kita zaman sekolah barangkali umur 12 tahun je cocok BCG 1. Sekarang makin banyak cocok. Nak pergi Mekah pun kali cocok. Saya ingat kokol macam-macam benda nak cocok sekarang ini. Jadi ada orang yang agak dia tak selesa lah dengan cocok-cocok ini, lalu menghukum haram. Katanya haram sebab imunisasi ni ubat-ubatannya dia gunakan buah pinggang ataupun ginjal monyet, ginjal kera, beruk. Ada yang gunakan babi, ada yang gunakan baby yang aborsi lah, yang digugurkan, bagi tak cukup umur tu dia ambil. Ada kata darah orang dia ambil, ada yang guna alkohol. Jadi dia orang bincang benda imunisasi ni haram sebab menggunakan sumber yang tak elok. Ada yang mengatakan ianya haram sebab dia ada kesan sampingan. Sebab imunisasi ni kata mereka ada mercury, ada thimerosal, aluminium, benzethonium, macam-macam zat lah yang boleh menyebabkan autisma, cacat otak, lain-lain. Dia buat research macam-macam ni. Ada yang kata haram sebab imunisasi ni adalah konspirasi negara-negara barat untuk nak meracun orang Islam, nak memperbodohkan negara-negara yang ramai orang Islam dengan menghancurkan generasi-generasi muda. Dia orang bagi alasan macam itulah. Kemudian ada yang kata haram sebab imunisasi ni sebenarnya adalah all about business lah, ringgit and cents. Business untuk orang berkepentingan. Macam orang buat antivirus komputer, orang yang sama juga buat virus.
Jadi kalau dia tak buat virus, macam mana nak buat antivirus? Jadi dia orang punya teori yang buat imunisasi ni orang yang sama juga buat penyakit. Yang kaya syarikat-syarikat farmasi. Ada yang kata imunisasi ini berusaha nak menghancurkan metod perubatan dan pencegahan yang lebih Islamik. Macam Nabi contoh ajar kita berbekam, amalkan minum madu, minyak zaitun, makan kurma, habatus sauda. Kononnya begitu. Sampai ke situlah orang mencari dalil. Dan ada yang kata kita bagi teori kita masa kecil tak pernah kena imunisasi, sehat je sampai sekarang. Apa budak-budak sekarang macam-macam cocok itu, cocok ini. Jadi dia orang punya teori tak payah cocok pun sehat juga. Akhirnya percakapan-percakapan sebegini, masyarakat jadi pening oh. Yang baru dapat baby dah jadi 50-50. Ni nak bagi cocok ke tak cocok ni? Doktor dah telefon, misi dah bising ni, bila nak datang cocok ni. Jadi masyarakat jadi kalam kabut. Saya tak pasti situasi ni berlaku di Singapura ataupun tidak, tapi di Malaysia itu keadaannya. Bila kalang kabut begini, solusinya kita kena tengok maqasid syariah. Itu kelebihan maqasid syariah. Iaitu kita kena tengok apa tujuan imunisasi. Tujuan imunisasi ni pertama, kita nak mencegah, itu lebih baik daripada mengubati. Kita tidak katakan baby baru lahir dia akan kena, tetapi mencegah itu lebih baik dari mengubati. Sebab tuan-tuan, kalau tuan-tuan perasan, sekarang ni penyakit dia punya kuman dah makin noti-noti ya, tak macam dulu. Dulu saya ingat kalau kita demam, dulu kat Malaysia ada ubat dekat kedai runcit pun jual. Kotal je. Macam sekarang ni Panadol. Dulu kotal je. Tuan-tuan beli kotal 2 biji, makan, hilang demam, tak ada masalah. Dulu kalau demam, saya ingat pergi kedai Tom Yam minta sup panas, minum, terus peluh, tak ada masalah. Sekarang punya demam, don't play. Dia punya kuman, gangster betul. Pergi hospital, mesti tahan ubatnya lah, masuk air macam-macam. Denggi, sekarang ubat makin canggih, doktor makin cerdik. Kita baru menggigil baru. Pergi hospital cek, denggi 20%, terus tahan. Guguk makan, minum 100 plus lah, masuk makan ketam sup macam-macam. Sebab penyakit makin lama makin pelik, bukan macam zaman kita dulu. Maka mencegah lebih baik daripada mengobati, dan ianya boleh dicegah dengan vaksin. Sebab itu vaksin ni penting untuk nak mencegah penyakit jangkit macam kolera, polio, apa semua. Satu, maqasid syariahnya. Yang kedua, imunisasi ini sebagai simbol kewajipan taat kepada pemerintah. Sebab yang mengarahkan cucuk baby bukannya orang biasa, yang mengarahkannya kementerian, artinya kerajaan. Orang Islam dia kena taat pemerintah. Ya ayyuhalladzina amanu atiiullah wa atiir rasul wa ulil amri minkum. Surah An-Nisa ayat 59. Tuhan perintahkan, orang beriman, wajib engkau taat kepada pemerintah, taat pada Allah, taat pada Rasul dan pada pemerintah. Selama mana pemerintahannya atau arahannya tak mengacau agama. Sebab itu kalau orang langgar lampu traffic light, dia tak taat kepada pemerintah. Ada orang tanya hukum, apa salah ke saya langgar lampu merah ustaz? Mana ada dalam Quran, dalam hadis langgar lampu merah berdosa? Ini bukan soal dosa tak dosa, soal kau engkar perintah pemerintah. Pemerintah kata hijau jalan, merah berhenti, orange standby untuk berhenti. Itu kalau di Singapura lah. Kalau di tempat saya, merah berhenti, hijau jalan, orange makin tekan lagi lah. Dia lagi tekan kalau orange. Peraturan tu berbeza sedikit. Sebab itu kalau isu besar, balik maqasid syariah. Imunisasi susah nak jawab. Orang tanya hukum, ustaz apa hukum? Susah. Tengok maqasid syariah. Apa matlamat kita cocok? Nak prevention, nak mengelakkan anak kena sakit macam-macam.